susulan isu penarikan balik telur keluaran syarikat tempatan oleh kerajaan Singapura. Satu siasatan telah dimulakan melibatkan agensi-agensi berkaitan. Siasatan awal Jabatan Perkhidmatan Veterina JPV dan Kementerian Kesihatan KKM bersama Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP mendapati bekalan telur yang dicemari bakteria Salmonella enteritidis SE hanya melibatkan satu daripada enam ladang pengeluaran telur yang dimiliki oleh syarikat tersebut. Sehingga kini pemeriksaan mendapati kes pencemaran tersebut hanya melibatkan bekalan yang diekspor ke negara terbabit kerana telur di pasaran tempatan masih selamat untuk digunakan. Setakat ini saya rasa dalam masa seminggu dulu boleh lengkap. Sebab kita kerjasama kita dengan Jabatan Veterina dan juga Jabatan Kesihatan. Saya rasa secepatnya benda ini. Sebab benda ini straight forward. Mana ada ke tak ada ke straight forward. Datuk Rosol Wahid ditemui selepas pemantauan jualan kedai runcit bergerak Prihatin Mart. KPDN HEP memberi jaminan bekalan telur dalam negara tidak akan terjejas. Terdapat 50 syarikat pengeluar tempatan memenuhi pasaran domestik. Siasatan yang melibatkan ketiga-tiga agensi terbabit juga akan dapat diselesaikan secepat mungkin.